ramai yang telah beri komen lah kan. Jadi saya rasa dalam masyarakat majbuk di negara kita, kempen tersebut adalah tidak sesuai lah. Kita telah sekian lama hidup bersatu padu dan negara kita aman damai, rakyat saling hormat menghormati. Jadi kita haruslah meneruskan perasaan persaudaraan di kalangan kita, dan kita teruskan dengan semangat Malaysia lah, iaitu sebuah negara yang demokrasi dan mengamalkan sikap terbuka kepada semua masyarakat di negara kita.